Kau ada ni mak. Kali-kali. Tak ada janda baik dah ikut pun hujan. Asal jemputan kita mesti sampai. Ha, itu jemputannya semuanya hujan-hujan. Tadi dah pakai seluar pendek lah, apalah. Kalau aku pakai seluar pendek jadi bahan nanti. Tak daya. Lanjut mana bang? Lanjut. Tak tahu lanjut gimana. Tak nampak bayar. Assalamualaikum dan selamat petang. Okay, hari ni kita ada iftar dekat Seremban di pantai. Okay, tanpa mengizinkan waktu, hari pun dah hujan sebab kita sidai. Ikutkan list ada 37 orang. Kita masih bersidai lagi menunggu kehadiran sahabat-sahabat lain. Okay, apa-apa pun kita enjoy lah untuk video ni, okay? Sebab sekarang ni pun dah hujan pun dah turun, dah gerimis, bermula gerimis lah, gerimis, senang cerita gerimis dah. Okay, harap enjoy lah footage ni. Kecundang warna merah baru naik highway. Bobos man, bobos. Jadi
Didik Babas. Babas. Tunggu Ustaz. Hey, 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 lemah, lemah. Ini budak stop, bukan budak stopa ni. Malulah. Malulah budak stopa tengok macam ni. Okay, Mat, kita dah sampai. Sampai di pantai, di pantai Kuyup. Right, Iftar Kuyup. Okeylah, malah nak cakap banyak. Korang layan dulu. Apa-apa nanti kita tengok dulu apa makanan yang ada kat sini, okay? Ciao. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it. Till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Sana, apa kata-kata hari ni? Aduh, rider basah-basah. Rider kecewa ke? Rider basah jubok. Rasa jubok, kering balik. Senyum sikit, senyum sikit. Mana? Bangku? Duduk bangku mana? Dari bangku. Mana? Sana. Macam mana? Macam mana? Okey. Basah, basah. Basah. Benda basah. Benda basah. Redah je, janji makan. Balik kita fly. Jana, jana. Tak cukup kerusi. Ada. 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 Banyak lagi berdiri tu. Ada nama. Tu satu lagi kosong tu. Okey, sampai sini tak ada nama. Ada satu kepala dia, bang. Ha, dia ada paham. Dia yang order. Ha, dia order. 34, 35, 36. Tarapiang 34, siakap 2, 36. Dari masa Mak Cik Api pun 36. Macam mana, macam mana, macam mana? Belum lah. Ha? Belum. Imam, imam, imam. Menu kita hari ni? Daging salai. Daging salai? Bok putih. Lagi? Talapia 300. Mana talapianya? Tak sampai lagi. Talapianya mana? Aduh, tak ada nasi. Tak sampai lagi. Iwaknya tak ada tangkap lagi. Wow, duit. Bayar, bayar. Dah makan, bayar. Kalau tak dapat lagi. Tak dapat lagi. Macam mana ni? Kepala je dapat. Kepala je dapat. Ah, sudah. Anak-anak. Ha. Aduh. Nampaknya ramai mula protes pasal ikan. Macam mana? Talapia tak dapat. Talapia tak dapat. Ganti dengan ikan. Cakap. Josh. Biar orang balut makan, biar orang pelik. Apa ya?
sini. Nyakap aja. Kamu nggak bayar. Motor kamu nggak tinggal sini. Malam minggu ah? Oh! Malam minggu ah? Oh! Malam minggu ah? Oh! Sama lah, Black. Tong. Hei, jangan takut. Anak kampung sendiri, Ali Majlis ada. Ali Majlis ada lah, Ali Majlis ada. Ini polis ni lah yang buat motor saya hitam. Penat oh kalau ada polis kat kampung sendiri hari. Dah kena angkut sama aja. Tak penat kampung dia hari. Dia lari apa? Dia jatuh belakang tu. Kalau tidak duit, kita ulur duit. Pilih banyak. Hitam kau pahal, tak pakai helmet. Hei, Lailah. Kalau tak, tak pakai helmet. Ailak lah. Santai lah. Sama ucapan, New Hari Raya. Lanjut. Bakar. Bukan api.